Exco Perpaduan Kebajikan Masyarakat Pembangunan Wanita dan Keluarga Pahang. Shahaniza Shamsuddin berkata, penamatan peruntukan untuk 8 adun PAS di negeri itu tidak bermakna kerajaan negeri mengabaikan rakyat di kawasan berkenaan kerana bantuan sebenarnya disalurkan secara terus kepada golongan memerlukan. Jelasnya, kerajaan negeri yang ditakbir UMNO Barisan Nasional tetap menjaga kebajikan rakyat di kawasan wakil rakyat PAS dan Pembangkang dengan melantik Exco Negeri sebagai caretaker di kawasan terbabit. Shahaniza yang juga ketua UMNO bahagian Maran dilantik sebagai caretaker bagi Don Luit dan Cheno di bawah Parlimen Maran sejak 2018. Semalam, Adun Pancing Tarmizi Yahaya mendedahkan semua wakil rakyat PAS di Pahang tidak menerima sebarang peruntukan daripada kerajaan negeri sejak Januari lalu.